Assalamualaikum, selamat petang. Hari ini Undu nak ajar cara membuat resepi pisang goreng rangup. Okey, apa bahan tadi? Masih ada pisang, ada bahan utama, tepung beras, tepung jagung, sedikit tepung gandum dan perlukan soda bikarbonat berwarna kuning yang nanti akan masukkan dalam secawan air. Perlukan kapur, air kapur sikit dan juga garam. Sementara kita nak buat tepung, kita panaskan minyak dulu dalam kuali ataupun dalam periuk. Caranya, mula kita masukkan tepung beras. Tepung beras. Lepas tu kita masukkan tepung jagung. Okey. Kemudian kita masukkan tepung gandum. Sikit je tepung gandum. Actually, purpose untuk tepung jagung tu untuk bagi rangup. Dan kita letak tepung gandum adalah untuk bagi dia salut. Salut dengan betul lah dekat kita punya goreng pisang. Dan kita masukkan air kapur. Kita masukkan secawan air yang tadi tak berwarna kuning tadi. Secawan ni air sejuk tau, minta air sejuk kori. Kemudian kita masukkan sedikit sedikit bikarbonat, sikit je. Okey. Kemudian kita masukkan satu sudu garam. Okey, just gaul rata je. Okey. Tekstur dia mesti macam ni. Dia taklah cair sangat dan tidaklah terlalu pekat. Dia mesti flow dia macam ni. Kita dah boleh goreng. Goreng sampai kuning macam ni. Tips dia jangan terlalu tebal kita potong dia punya pisang tu. Kalau tebal sangat tu dia macam tak berapa rangup. Sebab tak garing. Ok, ni rupa pisang yang diangkat. Tak darah garing. Okay, tips tak nak bagi dia melekat. Pertama masa kita masukkan tadi, kita masuk dia jauh-jauh, jarak-jarak. Dan minyak mesti panas. Dan sebenarnya minyak kena banyak.
Kalau minyak sikit memang akan melekat. Okey. Okey, ni rupanya dah siap. Actually yang sebaiknya kita nak menggoreng pisang ni ke pisang yang masih mentah lah. Macam sekarang ni Nurul guna semalam goreng pisang yang dah agak masak, dapat ada bam-bam sedikit. Okey. Okey, selamat mencuba. Okey abang, macam mana? Okey tak makan pisang goreng? Okey okey, sedap bang. Bunyi-bunyi. Okey. Ha, so semua boleh cuba resepi yang Nurul ajar tadi. Selamat mencuba. Okey, jangan lupa tekan subscribe channel Nurul.